Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to channel Cemboi Gaban. Okay guys, hari ni Gaban nak buat korang pernah tengok video sebelum ni, anak ayam Gaban kena makan ni anaconda. Dia buat komodo. So hari ni kebetulan kita ada, kalau korang pernah tengok ni, bekas permainan ataupun hadiah motocross jam birthday ni tadi kan. Frame ni kita nak buat reban ayam. Kita nak buat satu kaki tinggi, lepas tu kita nak buat dia agak tinggi sikit lah. Secara official, official orang kata apa, proper sikit lah kan. Kesian ayam tu pun sempit. So kita nak gunakan ni untuk dia lebih selamat daripada gangguan binatang liar. Pembuang masa, jom. First time Gaban nak main welding ni. Beli dah lama, pemotong baru nak guna. Harap-harap menjadilah. Pengalaman welding tu tak pernah ada, tapi kita hentam dia. Jom. Untuk reban ni, Gaban terpaksa beli grill baru. Sebab kalau tak ada grill, tak apa okay lah guys. So, nama masanya kita unboxing barang baru beli daripada Malaysia lah. Tak lain tak kita Shopee. So, grill sebelum ni dah rosak. Kita beli grill baru guys. Baru semangat buat kerja. Nak macam. Okay, jom sambung kerja. Okay guys, sebelum tu grill ni harga dia murah ni guys, 100 lebih. Api bermacam-macam kita dapat guys. Canggih lah, kita boleh grill benda yang sona-sona guys. Contoh macam ni kan. Including package masuk. Cemboi tak pakai seluar guys. Kita dapat ni. Dan kita dapat pelbagai mata. Oh, macam-macam mata ni. Canggih. Untung guys beli kat sini. Apa nama kedai entah. So ingatkan bateri dia sama dengan sensor kapan tu, rupanya tak sama. Apa? Tak habis-habis download. Tuan hari tak apa-apa game baru macam ni. Hati. Mana ni? Jom, kamu buat ni. Bye.
Okay guys, alhamdulillah. Korang boleh tengok hasilnya. Ini adalah kali pertama Gaban, orang kata apa, menggunakan mesin welding, mesin cutter kan. Sebelum ni tak pernah nak welding guys, tak pandai nak guna. Hantam kromo je. Kalau kau tengok memang nampak kukuh, tapi kalau kau tengok dekat-dekat, welding Gaban macam tai kambing. Alhamdulillah, jom kita pindahkan ayam-ayam ni pergi ke kandang Arban baru. So untuk pengetahuan korang, sebelum ni ayam Gaban ada 19 ekor. Gaban menetaskan menggunakan incubator. So daripada hari ke hari ayam Gaban mati. Baru-baru ni baru perasan rupanya biawak yang memakan dia. So kesian juga tengok ayam ni. Jadi kita buatkanlah Gaban baru dan agak tinggi sikit, dan nanti kita nak upgrade sikit dia punya bumbung tu dengan zinc. Lepas tu bawah tu kita nak buat kira dia punya apa, saluran najis dia teratur lah, tak ada lalat apa semua. Nanti kita buat bekas, nanti dia jatuh dalam bekas tu, bekas apa baju, boleh kita buat baju ke apa, tengok ada macam mana. Jom kita lepaskan ayam baru. Bismillahirrahmanirrahim. Hai ayam, awak ada tempat baru. Besar kau. Nak perlu. Ilek ah. Dah besar lah anak ayam Gaban. Sebelum kau tengok dalam incubator tu, comel kecil. Macam burung tengok dah. Kau kecil. Kau selalu kalah makan eh? Mana? Masuk rumah baru lah. Rumah kali ni tak ada biawak. Biawak tak boleh masuk. Mungkin tak biasa guys, macam burung lah. Okay, itu saja konten kita pada hari ni. Alhamdulillah, dah siap depan baru ayam Gaban. Dan nantikan video seterusnya kita nak restore basikal cem. So hari ni tak boleh nak buat konten sebab cuaca tak cantik. Nak buat spray apa semua tak boleh. Apa-apa pun, terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum, bye-bye.